Dalam pada itu, logo dan tema rasmi bagi Kepengerusian ASEAN Malaysia 2025 menggabungkan elemen utama. Ia termasuk 6 sigma bunga yang melambangkan 6 nilai teras Malaysia Madani: kemampanan, ihsan, hormat, daya cipta, kesejahteraan dan keyakinan. Nilai-nilai itu berfungsi sebagai asas visi Malaysia selaku pengerusi ASEAN, menandakan komitmen negara untuk memacu keterangkuman dan kemampanan di rantau ini. Logo dan tema tersebut dilancarkan Menteri Luar, Datuk Seri Muhammad Hassan. Ia diinspirasikan daripada bunga kebangsaan Malaysia, iaitu bunga raya yang melambangkan kekayaan budaya, perpaduan dan identiti rantau ini. Lengkungan 5 kelopak ke dalam yang mengelilingi logo ASEAN mencerminkan keterangkuman yang memperkukuh visi Malaysia untuk rantau ASEAN yang aman, stabil dan makmur.